Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi sayidina Muhammad. Teruskan berselawat tuan-tuan para penonton TV Hijrah insya-Allah moga kita semakin menebal rasa cinta kita kepada Rasulullah SAW dan moga kita mendapat syafaat baginda nanti. Dan bercerita tentang baginda Rasulullah SAW ni ada satu surah yang kita akan kupas sama-sama iaitu surah Al-Balad yang bermaksud negeri surah yang ke-90 kita boleh buka sama-sama Quran barangkali yang masih lagi duduk atas sejadah mungkin sama-sama membaca Quran tu boleh buka muka surat 594 insyaallah kita bersama dengan imam masjid negara al fadil ustaz Muhammad Nazri Mustaqim untuk kita kupas sama-sama hari ini Assalamualaikum ustaz apa khabar Waalaikumsalam warahmatullahi sehat sehat alhamdulillah, syukur, alhamdulillah ya. kalau jumpa di masjid kan dengan pakaian <laughs> uh, <laughs> untuk imam tu kita tak terserempak hari ini saya betul saya so, tak ada talih hari ini <laughs> ada ada masyaallah <laughs> baik hari ini kita akan kongsi tentang golongan kanan dan golongan kiri. Ha, biasa kita dengar kalau golongan kanan golongan kiri kita biasa akan uh, relate dengan surah apa ustaz tadi ustaz akan sebut? Suratul Waqiah. Ah ha, Waqiah Suratul Waqiah tapi hari ini kita akan uh, beri rujukan kepada surah Al Balad yang masuk negeri dan juga kita nak tahu apakah kesinambungannya dengan surah sebelum ni surah Al Fajr. Dan ustaz mungkin kita boleh mulakan dulu Terlebih dahulu sebab dalam kehidupan kita ni kita sentiasa diuji dan bagaimana kita katakan tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa um, mendoakan kita menantikan kita semua kita dapat hidayah dan sebagainya bila kita sebut golongan kiri ni kita faham ini golongan-golongan yang akan ke manalah tempatnya golongan kanan pula apa yang dilakukan jadi ustaz kita mulakan dulu dengan uh, petikan ayat 1 hingga 3 Barangkali ustaz boleh bantu kita untuk fahami kenapa Allah bersumpah demi negeri Mekah okey na'udzubillahi <coughs> minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pertamanya terima kasih kepada pengacara kita saudara Abu Talib tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati um, uh, pada pagi ini kita nak lihat suratul balad bermula dengan ayat 1 <tuh> 2 dan 3 Allah mulakan dengan uh, kategori sumpah yang berbeza dengan uh, selalu yang kita jumpa contohnya surah sebelum wal fajar demi waktu fajar namun pada ayat ini Allah mulakan dengan la uqsimu perkataan sumpah itu di di situ. Hmm. Ha. Disebutkan dengan Disebut nyata. Disebut dengan nyata. Berbeza dengan Al-Fajr, waw itu mewakili waw sumpah. Kenapa hmm. begitu? Kerana kali ini penolakan demi penolakan demi penolakan denial daripada kafir Quraisy begitu menjadi-jadi. Hmm. Dan ayat ini ayat makiyah Dan dua ayat ni sebenarnya tuan-tuan uh, uh, hmm. dua surah ini Al-Fajr dengan Al-Balad kedua-duanya memberi tumpuan kepada aktiviti uh, haji. Baik. Aktiviti haji. Hmm. Dan Suratul Fajr merujuk kepada masa pelaksanaan haji, manakala Suratul Balad merujuk kepada tempat di mana dilaksanakan haji. Macam mana nak fahamlah uqsimu ni? Uh, kalau minggu lepas saya bagi contoh uh, suami mm -hmm. minta uh, bagi tahu pada isteri nak meeting. Baik. Hari pertama meeting yang okey pergi yang malam ni betul yang. Hari kedua ada meeting lagi yang. Ya ke bang? Hmm. Betul yang. Hmm. Hari ketiga yang sumpah yang malam ni ada meeting. Hmm. Ah, abang ni? Ah, malam pertama meeting, malam, malam kedua meeting, ni, malam ketiga meeting lagi sumpah yang abang meeting. Hmm. Bayangkan kalau malam keempat ada meeting dan nak bagi apa pada isteri. Kita tak bersumpah semalam. Hmm. Bila isteri kita dok ngomel-ngomel, stop yang. Betul lah. Meeting. Hmm. So dia bentuk penegasan tertinggi dari Allah nak bagi tahu pada kafir Quraisy. Baik. Sungguh demi negeri ini. Why? Kerana di negeri itulah Al-Balad merujuk kepada Mekah. Tak ada tempat lain. Al-Balad ni merujuk kepada Mekah kerana Mekah itu tanah haram. Kerana di Mekah itu anda selamat. Hmm. Kerana di Mekah itu asalnya kering kontang padang pasir. Siapa hmm. yang bagi anda semua ni? Wahai kafir Quraisy, sehingga kurang boleh. Kira. Boleh begini prosperous hmm. kan, boleh begini makmur, boleh dapat buah-buahan macam-macam di situ. Hmm. Siapa yang bagi semua demi negeri ini? So itu teguran yang begitu besar kepada Mm. Quraisy Mekah Ayat kedua wa anta hilmun bihadzal balad. Dan engkau wahai Muhammad kami telah um, apa nama uh, engkau tinggal di negeri ini. Menariknya Allah menggunakan perkataan hilun tinggal di negeri ini. Hilun. Cuma ni nak fahami ayat kedua ini kita kena pergi dulu ayat ketiga. Wa walidi umma walad demi bapa dan anak. Hmm demi bapa dan anak. Cumanya Allah guna wa ma walad. Alangkah hebatnya si anak. Hmm. Ha, ma dekat situ ma takjubilah. Ha. Alangkah hebatnya si anak wa walidi wa ma walad. Sumpah ini merujuk kepada siapa pengasas negeri Mekah? Nabi Ibrahim alaihissalam hmm. dan salah satu daripada jalur keturunannya daripada Nabi Ismail. Hmm lahirlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sedang mention Nabi Ibrahim dan alangkah hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam keturunan dari Nabi Ibrahim. So dua sumpah yang besar. Satu tentang negeri ini dan satu tentang pengasas dan juga jalur cucu keturunan keturunan baginda Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan di tengah-tengah Allah beritahu pada Quraisy. Pertama kami unleash baginda untuk menetap dan berada di sini. Baginda datang rahmatan lil alamin menjadi rahmat kepada seluruh alam. Itu maksud pertama. Wa anta hilum bi hadzal balad. Allah bagi pada Nabi, engkau halal nak buat apa saja di bumi ini. Hmm. Kenapa mereka larang? Kan? Hilun maksudnya halal. Engkau warga negara sini. Hmm. Kau boleh buat apa saja. Engkau penduduk tempatan sini. Kau bukan orang luar. Yeah. Kalau orang luar dah tentu mungkin hmm. ada uh, apa nama undang-undang tertentu. Hmm. Engkau orang sini. Dan maksud ketiga, bumi ini tanah haram. Hmm. Maksud haram di sini bukan haram tak boleh nak buat apa-apa. Maksud haram di sini adalah Suci. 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 So di tanah suci ini Kenapa korang boleh buat sesuka hatimu Untuk menafikan hak asasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia nak bercakap korang sekat Dia nak buat itu korang sekat Dia nak buat ini korang sekat Sampai ke tahap bila dia menyembah Tuhan Rumah ini mm -hmm. Korang eh hey Abu Lahab Kau boleh pula Ambil Apa nama perut unta Letak dekat leher apa benda ni? Hmm. So Allah sedang memberi uh, amaran, memberi amaran, scolding mereka, marah mereka hmm tentang apa yang mereka buat. Masya-Allah. So itu uh, tiga ayat pertama hmm. tentang bagaimana Allah benar-benar murka terhadap kafir Quraisy. Hmm. Dan kemurkaan Allah tu Allah datangkan dalam bentuk logik. Aku dah buat ini, aku beri kau ini, aku hmm. beri kau ini. Kenapa hmm. engkau sanggup buat ini pada pesuruh yang aku hantar? Why? Hmm. So di sini big why kepada kafir Quraisy. Hmm. Apa yang ada pada kita? Apa yang kita boleh belajar? Kita dapat semua nikmat ni tuan puan. Negara yang merdeka, Malaysia yang maju dan makmur. K. Yeah. Why kita masih lagi rasa ah tak apalah nantilah biarlah hmm kenapa kenapa kita tidak benar-benar sembah Tuhan yang satu kenapa kita masih nak berpecah kenapa kita masih nak buat benda-benda yang Allah tak suka hmm. why ya yeah, wow itu ada satu uh, persoalan barangkali kita rasa macam ni berlaku kat Mekah tapi al-Quran ini ayatnya se uh, sesuai untuk sepanjang zaman untuk semua peringkat Uh, kehidupan dan soalan hari ini Ustaz telah nyat nyatakan daripada Al-Quran kenapa kita masih lakukan kemungkaran. Allah Allah, satu, -satu perkara yang boleh kita jawab sama-sama mari kita fikirkan dan sambil-sambil Ustaz kita nak rujuk pada ayat keempat. Maksudnya sesungguhnya kami telah menciptakan manusia berada dalam keadaan susah. Kenapa Allah ciptakan Allah bagi tahu bahawa uh, kamu ni diciptakan dalam keadaan susah. Kenapa Allah beri peringatan sebegitu? Okey. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yang bagi tahu hidup kita ni susah Allah. Hmm. Allah sedang bagi tahu kita realiti hidup di dunia ini sukar, susah. Mm hmm. Sebab kadang manusia ni in denial. Kadang manusia ni dirasa tak hidup ni penuh dengan apa nama keindahan, keindahan kapet mm. merah. Mm -hmm. Sedangkan kita kalah dengan nyamuk. Hmm. <laughs> kita nyamuk. kita kalah dengan nyamuk yeah. kan kalau lipas tu bergerak macam tu kita panggil dia lipas tapi kalau jadi dia terbang dia terbang jadi haiwan lain dia nama haiwan lain <laughs> kita boleh kalah dengan cuaca kita kalah dengan apa batu-batu hmm. hidup ni sukar tuan-puan Allah nak bagi tahu pada kita hidup ni sukar hmm. hidup ni susah tak kira sama ada kita taat ataupun sebaliknya kedua-duanya kita lalui kehidupan yang sukar tuan-puan Allah pernah ingatkan pada kita di hujung surah hajj Allah sebut fillahi haqqa jihadih hendaklah kamu berjihad atau bersungguh-sungguh di jalan Allah ni ikut standard Allah hmm. macam mana kita nak ikut solat ikut standard Allah sedangkan kita solat Kadang kerana sesuatu, kerana anak nak ambil SPM, yeah. kerana hilang kunci motor ataupun kerana kita nak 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 dapatkan kerja, kita solat kadang kerana benda lain. Tapi Allah nak kita hidup ni ikut standard Allah which is sangat sukar. Tapi Allah kata apa? Mm. wajib tabakum, dia yang telah memilihmu kerana engkau wahai manusia, wahai orang beriman, kau ada potensi. Allah pilih kita hidup di zaman ini kerana Allah tahu potensi kita boleh unleash di zaman ini. Allah tak hidupkan kita di zaman Firaun takut-takut kita jadi followers Firaun. Allah tak hidupkan kita pada zaman Nabi takut-takut kita lah yang menentang Nabi. So Allah hidupkan kita zaman ini dan Allah pilih kita untuk hidup sekarang. Malah Allah teruskan lagi dalam ayat itu wa majalala dini min haraj. Agama ni tak sukar. Agama ni tak susah. Tapi dalam ayat ni Allah kata hidup ni susah. Ya. Yeah. Allah kata agama ni tak susah. Apa contoh agama kehidupan beragama ni? Milata abikum Ibrahim. Macam kehidupan Nabi Ibrahim. Kejap. Kehidupan Nabi Ibrahim mm -hmm. tak susah. Susah juga wow. cabar. Sangat mencabar. Tinggalkan anak bini bukan di Tesco. Tinggalkan <laughs> anak bini di tengah padang Pada pasir. pasir. Kering kuntang. Dan dia apa nama? Sanggup untuk uh, patuh perintah Allah untuk sembelih. Hmm. Kemudian dia lahir bertanggungjawab untuk berdakwah kesana kemari, kan? So tak sukar rupanya tuan puan kesukaran itu. Allah sediakan supaya kita berlumba-lumba kembali pada Allah agar Allah mudahkan. Oh, masya Allah. Nabi Ibrahim boleh tempuhi semua cabaran tu kerana dia ada Tuhan. Dia kembali kepada, Tuhan. dia kembali kepada Allah. Dibakar dalam api tak hangus sebab dia percaya pada Allah. Allah Akbar. Problem is, bila Allah bagi blanket statement macam ni, hidup ni sukar, maka kita pening kepala macam mana lah memang hidup patutlah ni sukar, susah. patutlah susah. Hmm, so, Allah dah bagi tahu susah. susah, so aku tak boleh nak buat apa. Hmm, Why? Kan, sebab itu, kembali pada Allah, agar Allah bantu dan pandu hidup menuju kepada jalan yang mudah. Masya-Allah. Allahu Akbar. Ya betul. Dia susah kalau kita tidak berpegang kepada Allah. Memang susahlah serba serbi tak kena. Dan uh, kita nak terus kupas ayat kelima ke enam ke dia ada satu skrip uh, nombor lima ayatnya ada persoalan. Nombor enam ada skrip. Ada yang ada lafaz yang dikatakan di, di, di oleh ya Allah. Mungkin Ustaz boleh bantu kita kupas so, ayat kelima dan keenam. Okey. So bila Allah bagi blanket statement macam ni. Hidup ni sukar, hidup ni susah. Ayah sabu'alaiya Alaihi ahad Kafir Quraish ni Mereka sudah berada di tempat yang begitu gersang Sepatutnya hidup ni sukar dan susah Tapi kerana ada air zam-zam hmm. Kerana ada kaabah Orang berduyun-duyun datang, datang Lalu mereka dapat kejayaan, kemakmuran, kekayaan Dengan cara mereka tak buat apa-apa pun Betul. Lalu Allah kritik dalam ayat yang kelima ini. Apakah mereka menyangka bahawa tak ada sesuatu yang berkuasa atas mereka? Korang kau kaya dan berkuasa dan tak ada orang boleh topel up. topel up hmm. ataupun tak ada orang boleh singkirkan korang daripada tampuk kuasa? Hmm. Atau korang rasa korang berkuasa sehingga Tuhan tak boleh nak buat apa-apa pada korang? Hmm. Janganlah begitu, jangan berfikir begitu, kerana Allah bagi tahu pada mereka ni, wahai orang-orang Arab Mekah, kan kita tahu perangai orang Arab macam mana kan, dan mereka kaya kan. Cuba tengok perangai sekarang orang-orang kaya tu, Allah sedang kritik mereka kekayaanmu tu tak membawa apa-apa makna. Jangan terlalu rasa, hey aku kaya, kot aku boleh buat apa saja. Nak beli, aku beli. Hmm. No, ayah sabu Allah yang terdiri alaih ahad. Apa korang rasa korang cukup kaya ke? Apa korang rasa korang cukup berkuasa ke? Sehingga korang sanggup kata yaqulu ahlak tu malal lubada. Mereka sanggup kata aku telah belanjakan ratusan malah jutaan wang. Bertumpuk-tumpuk. Lubada ni dalam bentuk macam ni. Tuan puan. Kadang kalau kita tengok video-video Arab. Hmm kan video-video Arab ni dia suka flex. Flex ni apa? Show off, off. show mm. off. Kadang dia flex duit dia kan. Dia macam tabung, tabung. macam apa nama? Macam down trope tu kan. Ter, macam tu kan. Mm. So dia suka flex. Lu badan ni duit yang ber pukal-pukal -pukal macam tu dia suka tunjuk. Mm hmm. Dan dia kata, "Kau tahu tak sepanjang aku hidup dekat sini, setiap kali musim haji, aku punya pemurah. Ha, banyak ni aku bagi tahu." Diaqulu ahlaqtuma la lubada. Dia seolah-olah kata aku sudah banyak berjuang, hmm. sudah banyak memberi untuk agama ini. Tuhan nak apa lagi? Ah, masya-Allah. Oh, itu Masyarakat macam. Itu. Ha. Oh, itu macam eh. Itu macam. Semujurlah so, kita ni Allah datangkan kehidupan kita tidaklah kaya macam mereka sehingga lupa daratan. Semacam so, itu. Hmm. Satu so, kadang tuan-tuan kita kalau kita doa tak perlulah minta kaya cukup saja minta cukup, cukup, cukup. saja sekadar kita minta ya Allah cukupkan keperluan aku. Sebab so, kadang kalau kita terlalu kaya sehingga kita boleh komplain aku punya book kereta ni boleh isi 14 juta je, tak boleh lebih. Hmm. Apa benda ni? Sedangkan semua itu Allah bagi sanggup dia kata yaqulu ahlak tu malal ma dubada engkau boleh berbangga dengan hartamu sedangkan ada insan yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di situ korang nafikan hak dia Allah, Wah. Allah ini dia satu teguran cukup dalam ni ustaz eh dan apa apa yang dikatakan dengan telah menghabiskan harta yang banyak maksudnya apa um, Nabi Muhammad mengajak arah kebaikan dia dah tabu kenapa lagi yang kamu nak cukup-cukuplah begitu adakah dia memberi amaran kepada Nabi Muhammad ketika ini okey orang Arab ni mm -hmm. pada waktu itu kafe Quraish punya kebiasaan mm -hmm. tak kala musim haji mm -hmm. mereka menjadi orang yang sangat pemurah dan antara kebiasaan yang mereka buat ialah <coughs> mereka suka <coughs> mereka makan. suka berjudi oh berjudi mereka eh, suka murah, berjudi oh, itu kemurahan apa ah. tu <laughs> so itu kebiasaan kebiasaan okay, right. so dalam pada berjudi ni dia, dia orang cara berjudi dia kadang pelik. Mm hmm. Cara dia macam ni. Dia umumkan, okey besok kita nak beri sumbangan. Mm hmm. Berapa serikor, ser, uh, seratus ekor unta. Berapa orang nak sumbang? Berani sumbang 100 ekor unta. Kau, kau, kau. Okey. Berapa 5 orang? 500 ekor unta sembelih. Mm. Untuk haji sembelih. Lepas sembelih dalam berjudi. Main tekel lah itulah inilah siapa yang kalah kena bayar. Oh, kos. bayar kos unta. Unta itu. Oh, sumbangan tapi daripada hasil judi. Yes. <laughs> sumbangan dari hasil judi, siapa yang kalah kena bayar kos tu. So, siapa yang kalah, ni selalu yang kalah ni dia kata, "Tengok aku dah belanja untuk agama ni, sekian banyak. Kau nak apa lagi?" Uh -huh. Tak cukup ke dengan agama, dengan ya, apa yang aku sum dah sumbangkan, sumbangkan untuk agama? So kadang-kadanglah tuan-puan, manusia ni bila dia melihat tentang kehidupan ataupun tentang agama ini, mm -hmm. dia rasa dia boleh Ada exceptional kalau dia tak buat benda ini, maka dia berlebih-lebih untuk buat benda ini seolah-olah dengan derma dia boleh cover dia tak solat, mm. boleh cover dia tak puasa, boleh cover dia derhaka pada mak bapak hanya dengan dia derma sebab dia banyak duit. Mm kan itu kita punya tanggapan. Yeah. Cara kita berfikir. Ah aku dah belanja untuk mak tafiz yang ini. Hmm. Aku dah bantu orang-orang yang ini Hmm. Cukuplah. Hmm contoh ataupun dari segi adik beradik eh aku dah bayar untuk mak itu ini. Takkan ah, kau tak boleh jaga. Takkan kau tak boleh jaga? Hmm. Aku, aku bayar duit. bil kau tuan apa nama tiap-tiap bulan. Hmm. Takkan itu pun nak aku yang urus juga. Hmm. Wow. Wow. Bukan so Rupanya dia dia bukan sekadar Allah bukan sekadar mengkritik mengkritik kehidupan yang tidak bertuhan tetapi gaya hidup yang begitu tergelincir jauh ni hmm. dia rasa apa dia buat tu betul sehingga orang tak boleh nak tegur orang hmm. tak boleh nak halang itu yang dia rasa dia ada kuasa mutlak atas harta dia yeah. atas kekayaan dia rasa dia ada Full authority. Full power. Eh, full authority. Full power. Yeah. Baik, subhanallah. Dan ayat ketujuh ini, um, ada satu persoalan. Apakah dia menyangka bahawa di, tidak ada sesuatu pun yang melihatnya? Set, setelah dia, uh, uh, ayat satu hingga enamnya, Allah telah rangkumkan peristiwa sebegitu. Dan ayat ketujuh ada persoalan. Adakah, apakah dia menyangka bahawa tidak ada sesuatu pun yang melihatnya? Jadi kita akan kupas ayat ketujuh ini sebentar lagi. Kita akan beri seketika. Kembali lepas ini, kita nak tahu apa kenapa Allah tanya sedemikian rupa dan ayat ke-8 Allah beritahu lagi bukankah kami telah menjadikan untuknya sepasang mata macam pelik kenapa Allah tanya sedangkan kita semua tahu memang semua manusia Lain memang, memang bukan nak ditekat ada tujuh mata, ya ada berapa mata? Eh, tujuh, tak, memang itulah ada dua mata Tapi kenapa Allah tanya soalan yang begitu basic Adakah ia satu sindiran, adakah ia satu perkara yang Allah nak ingatkan Bahawa sendiri dengan mata ini kamu perlu melihat dan sebagainya Betul. Kita akan kupas sebentar lagi, berehat seketika Alhamdulillah, jadi persoalan demi persoalan yang Allah kemukakan Uh, untuk kita jawab sama-sama, kita fikir sama-sama Memang ianya berlaku ketika ini di kota Mekah Tapi ayat Quran yang Allah berikan ini Relevan sepanjang zaman hingga kehidupan hari ini Yang kita perlu jawab sama-sama Apakah kaitan surah Al-Balad dengan kehidupan kita Jadi ayat ke-7, ke-8 uh, Ustaz, apakah dia menyangka bahawa tidak ada sesuatu pun yang melihatnya Bagaimana Ustaz kita nak terapkan ayat ini Kepada di kota Mekah dan juga dalam kehidupan kita hari ini okay. Bismillahirrahmanirrahim ayah sabu alam yarahu ahad. Tonton dan puan-puan kadang manusia ni dia berani untuk buat itu dan ini beralasan itu dan ini dan uh, apa nama uh, dia rasa apa dia buat tu betul kerana tanggapan dia bahawa tak ada siapa yang monitor dan memerhati dia tak ada siapa yang lihat dia sedangkan Allah bagi tahu ayah sabu alam yarahu ahad Apakah mereka menyangka bahawa kami tak tahu apa yang mereka buat? Atau apakah mereka menyangka bahawa kami tidak lihat apa yang mereka buat? Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu bahawa bila Allah melihat, Allah bukan saja lihat apa yang ada di luar, Allah tahu apa dalam hati. Sebab itu perkataan Ya Roh, Ya Rohu itu digunakan berbanding Nazara. Nazara ini lihat dengan mata, Ya Rohu ini bukan sekadar lihat, tetapi tahu, kenal dan faham. So, bila Allah kata, apakah kamu tidak, apakah kamu menyangka bahawa Allah tak tahu apa yang kamu buat? Sebab apa yang mereka kata itu, kami dah habiskan jutaan ringgit ataupun jutaan wang dinar untuk agama ini. Allah tahu apa yang ada dalam hatimu. Kamu nak kemasyhuran, kamu nak namamu disebut, kamu cuma nak berjudi, kamu cuma nak buat itu dan ini, tapi bukan kerana agama ni. Kamu hanya appear depan orang seolah-olah nampak, "Wow, inilah contoh imam masjid negara." Oh, kan? Ya. Yeah. Sedangkan apa yang dalam hati tu Allah tahu kan kamu hanya nak appear depan orang kelihatan nampak cantik dan menarik waktu apa nama waktu nak dapatkan undi saja pergi ke surau masjid hmm. tapi selama se selain daripada masa itu hmm. di mana batang hidungmu hmm. ayah sabu alam yarahu ahad malah yarahu ahad di sini selain daripada merujuk dimensi Allah melihat dan tahu hmm. dia juga merujuk kepada apa korang ingat Orang-orang dekat keliling, yang tengok kelakuan kamu, tak tahu apa yang berlaku. Hmm. Kan selama ni, kita dok derma, inilah sumbangan ikhlas. RM5,000. Hmm. Yeah. Orang dekat keliling tu tahu, ikhlas tak ikhlas. <laughs> <laughs> kan Allah orang amat. yang menonton tu tahu, ikhlas tak ikhlas. Yeah. Tak payah yeah. nak tunjuk-tunjuk, sebab kita je kadang yang perasan apa yang kita buat ni betul dan bagus. Mm -hmm. Dan kita je rasa benda tu baik. Kerana apa? Kerana orang dekat keliling, dia kadang kala dia rasa macam, ah malas nak tegur kan nanti jadi panjang. Dia rasa macam tu. Dan, um, jujukan ayat-ayat ini tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh buat analogi begini. Mm -hmm. Ayah nasihatkan pada anak yang fail dalam exam. Ayah tanya, ayah dah sediakan kau ini. Ayah dah bering kau ini. Ayah dah provide kau ini. Kau pergi tuition, ayah bagi belanja. Kau nak pergi sekolah, ayah bagi belanja. Kau nak buku, ayah belikan. Kau nak handphone, ayah bagi. Tapi kenapa ini yang kau... Kenapa macam ni keputusanmu? Ni? Hmm. Kau ingat ayah tak monitor ke? Kau ingat ayah tak, tak ikuti ke perkembanganmu? Kau ingat apa yang kau buat ni... Belanja yang ayah beri ni tak ada. Tak ada sebarang risiko untuk ayah minta balik ke? Hmm. Kau macam mana kau ni? Hmm. So, benda-benda semacam ni tuan-puan. Ayat-ayat semacam ini. Terutamanya ayah sabu alam yarahu ahad. Dia sangat berfungsi, bermakna kepada kita. Tak kita buat sesuatu, bacalah ayat ni. Dan itu mendorong supaya kita sedar. Allah sedang perhati kita. Orang-orang dekat keliling sedang perhati kita. Dan Uh, apa nama sebab tu code of conduct uh, cara kita uh, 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 hidup ini gaya hidup kita perlu selari dengan apa yang Allah letakkan selari dengan syariat Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah kata alam naj'al lahu a'inain bukankah kami telah bekalkan kepada mereka dua anak mata bukankah kami telah beri mereka penglihatan A'inain bukan sekadar alat untuk memandang tetapi pandangan itu sendiri so, lazimnya Allah sebut uh, uh, apa nama um, uh, perkataan memandang bukannya anak mata mm -hmm. tapi kali ini Allah beritahu pada kafir Quraisy engkau dah diberi mata kenapa tak tengok nak tengok apa kenapa tak tengok akhlak nabi mm -hmm. kenapa tak tengok apa yang dia bawa kenapa tak tengok bagaimana agama yang kami perkenalkan ni agama yang kami perkenalkan, agama yang begitu syumul, kenapa tak tengok dengan anak mata? Kenapa tak tengok dekat keliling kamu? Kenapa sibuk dengan harta kamu? Kenapa begitu sibuk untuk membina dunia yang tak boleh dibawa masuk kubur pun? Why? Kenapa tak tengok? Malah menariknya tuan-puan. Bila Allah sebut tentang berjalan dalam ayat Quran, um untuk jumaat fasau ila zikrillah mm. berlari-lari anak mm. kalau untuk uh, istighfar mm. sariu ila magfiratim berlumba ataupun berlari deras untuk dapatkan istighfar mm. kalau untuk buat kebaikan Allah sebut fastabiqul uh, khairat bersainglah untuk buat kebaikan mm. tapi untuk berjalan atas muka bumi ini, Allah kata apa siru fil ard iaitu jalan dengan perlahan atau jalan dengan uh, apa nama rendah diri macam lenggang kangkung ha, jalan, jalan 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 uh, leisurely berjalan bersiar-siar hmm. di muka bumi jalan slow slow hmm. Allah tak suruh berlari untuk kejar dunia Allah tak suruh berlari atau bersaing untuk berjalan atas muka bumi tak Allah kata berjalanlah. kenapa sebab bila kita berjalan leisurely mata kita akan memandang hmm. banyak tempat kita akan banyak perasaan banyak benda kita nampak gunung kita nampak bukit kita nampak sungai dan ada masa untuk refleksi hmm kadang-kadang hmm. so, kan, saya berjalan daripada Putrajaya ke apa nama masjid negara hari-hari kadang kita bawa laju kan kadang kita terkejar-kejar tapi kalau kita bawa slowly, kita lebih damai, lebih tenang dan less stress walaupun jam. Hmm. Sebab ada benda yang kita boleh tengok dan kita boleh lihat. Berfikir. Hmm. Ada masa untuk berfikir. Betul. Luar Masalah. biasa. Luar biasa. Allah maha hebat. Ha. Semua yang Allah turunkan ayat tu ada asbab, ada, ada sebab-sebab tertentu. Eh. Hmm. Subhanallah. Dan bukan sekadar mata. je Allah tanya. Allah juga sambung dengan ayat ke 9 <laughs> lidah dan juga sepasang bibir. Kenapa Allah tanya pula dan dalam bentuk persoalan? Sudahlah mata, lidah dan bibir juga terlibat Ustaz. Okey. Um bila Allah kata lisan dan syafatain. Sebenarnya jarang-jarang Allah mm -hmm. gabungkan lidah dan bibir dalam satu ayat. Mm -hmm. Lazimnya Allah sebut bi alsinatihim, mereka menolak Quran dengan lidah mereka. Mm -hmm. <coughs> Atau bi afwahihim dengan dua bibir, mm -hmm. dengan mulut mereka beza lisan dan mulut tu satu lisan dengan articulate hmm. dengan benda yang difikir dahulu afwa ni ikut sedap hembus. Hmm. Apa yang keluar keluarlah. Hmm. okay Cuk, So cuma lisan ini tuan puan um, kata dasar dia ataupun uh, maksud asal kepada lisan ini ialah aktiviti untuk memerangkap haiwan. Ha. Aktiviti ha. untuk memerangkap ha. haiwan. Itu ha, ikut asal bahasa Arab. Ya. Maksud lisan. Ni. Dan um, uh, kerana itu modelnya nak memerangkap haiwan, lisan ini digunakan, kita menggunakan perkataan yang baik dan uh, laras bahasa yang indah supaya dapat menangkap hati manusia. Ha, itu keupayaan, itu ke itu keupayaan ke lisan. lisan. Dan kekuatan lisan ini, Tuan-Puan, sehingga Allah turunkan kepada rasul terakhir kekuatan kalimah lisan Quran. Quran hmm. sebut je lisan. Kekuatan kalimah itulah yang meruntuhkan banyak tamadun. Masya-Allah, betul Ustaz. Dan kita tak tak perlu sebenarnya perang susah-susah hmm. kan uh, apa nama Bentar ataupun kita paksa orang tak hmm. cukup dengan lisan. Dan dunia digital pada hari ini kan anak-anak kita yang melekat dekat TikTok, melekat dekat Facebook, melekat dekat YouTube semuanya kerana mereka sudah ditawan oleh gambar-gambar dan bentuk kefahaman baru hasil daripada lisan ni. Cuma yang Allah tanya, Aku dah beri kau mata. Kenapa tak tengok? Aku dah beri kau lisan dan dua bibir. Allah gabungkan lisan dan dua bibir. Kenapa korang tak balas balik Quran yang kami turunkan? Korang kata gaya hidup korang ni mm hmm. yang paling unggul. Gaya hidup korang ni yang perlu orang lain uh, apa nama ikut. Kan? Korang kata korang dah tunjukkan vibe yang elok. Yeah kan wajar di, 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 diikuti. Di tapi kenapa bila kami turunkan Quran, korang bungkam? Bukankah kafir Quraisy korang sangat berbangga dengan syair-syair? Bukankah korang sangat sangat hebat dalam berkata-kata? Tapi bila datang Quran, kenapa tak jawab? Kenapa tak nafikan? Kau nampak kebaikan Nabi, malah korang sendiri yang menggelar baginda sebagai al-amin. Al hmm. Seawal usia 35 tahun, saya usia 35 tahun masih lagi meraba-raba mencari apa identiti saya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam seluruh kota Mekah memanggil dia sebagai al-amin. Korang sendiri perhatikan, korang sendiri berbual dengan mereka. Hmm. Kenapa lidahmu bungkam? Hmm. Dan kenapa korang tidak halalkan apa yang mereka buat, apa yang baginda buat. hilum tahilum bihadal balat. Masih lagi merujuk kepada opresi, tekanan-tekanan yang mereka buat Bari, pada Bari Nabi. Insya Allah Allah Akbar. Ini dia satu teguran yang mereka tak boleh jawab ya. Dan barangkali ini juga teguran buat kita. Barangkali kita nampak benda yang kebenar, kebenaran kita tak mampu untuk membela. Hmm. Tapi kalau perkara-perkara yang mungkar kita lebih mudah untuk memberi komen-komen yang membuka ruang-ruang kepada fitnah-fitnah yang lain juga. Ini adalah satu persoalan ke dalam kehidupan kita hari ini. Dan kita sambung juga pada ayat 10, 11 dan 12 di mana ayat 10 dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan. Ini dia jalan kiri dan kanan tadi. Kebajikan dan kebajikan dan kejahatan Dan Allah samu juga ayat 11 Allah beritahu bahawasanya Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar dan tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan sukar itu Allah bagi tahu daripada Allah tanya balik. Kenapa Ustaz? Kita mari kita kupas ayat 10, 11 dan 12. Okey. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wahdainahunnajdain falaqutahammal aqabah wama adraka mal aqabah. Tuan-tuan dan puan-puan, tadi Allah beri kita blanket statement. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah bagi tahu kehidupan kita ni sukar susah. Kesukaran dan kesusahan tu ibarat mendaki bukit atau mendaki gunung. Di situ Allah sebut wahadainahun <coughs> najidain. kami beri kami beri mereka, kami pandu mereka untuk mendaki dua bukit. Dua bukit macam mana? Kadang kita lihat orang-orang yang apa nama yang engkar, yang bukan disebut engkar lah. Orang-orang yang Uh, ...nakkan dunia, nak enjoy ni... Hmm. ...kita lihat hidup mereka ni... ...uih bestnya... ...boleh buat begitu... ...tak payah pakai tudung... ...boleh pergi kelab... Hmm. ...boleh mingle around... ...boleh bersosial... ...kan best macam tu... ...kan macam artis-artis Korea tu... ...kan best macam tu... ...kalau best... Hmm. ...mereka tidaklah sampai bunuh diri... ...betul... ...rupanya kehidupan semacam itu juga seperti mendaki gunung penuh dengan kesusahan dan kepayahan. Hmm. Sama juga macam kita nak kekal taat. Penuh dengan kesukaran Betul. dan kesusahan. Mana pun hidup yang kita pilih ni sama ada kita memilih taat atau kita memilih ingkar, hmm. kedua-duanya Allah kata macam mendaki gunung. Hmm. Cuma nya <laughs> dah alang-alang kita penat mendaki gunung sampai ke puncak dapat syurga. Itu lebih worth it. Ya. Yeah. Berbanding kalau kita dah penat-penat mendaki gunung dengan sakit HIV hmm. AIDS malah WHO boleh pula keluarkan iklan ada love ada apa nama? <laughs> ada warna-warni di situ seolah-olah membenarkan menyokong, hmm. membenarkan halalkan apa benda ni Alhamdulillah, Allah dah jallahu ainain wa lisana wa syafatain kenapa gunakan platform itu untuk menyebar luaskan fahaman yang songsang macam tu hmm. wah dainahu najidain jura ingat seronok sangat ke hidup macam tu dapat AIDS dapat HIV dapat penyakit-penyakit yang lain dan akhirnya neraka. Heeh. Hmm, Na'uz hmm. So, bila Allah kata kedua-duanya itu mendaki, kenapa tidak alang-alang kita mendaki dan kita pilih lebih bahagia kemudian hari di akhirat. Kemudian Allah kata falakut hamal aqabah, maka mereka bukan sekadar nak berjalan, nak menempuh Jalan yang berliku itu pun mereka tak nak. Hmm. Apa kan. menempuh jalan berliku ni? Nanti Allah terangkan apa jalan berliku tu. Hmm. Tapi Allah kata mereka bukan sekadar kami beri mereka dua jalan, mereka nak menempuh jalan itu pun mereka tak nak. Falak ketahamal angkobah. Mereka langsung tak nak buat, langsung tak nak buat dalam bentuk macam mana? Sebab kafir Quraisy, mereka sudah ada fahaman terdahulu. Jadi bila Nabi SAW datang bawa dengan fahaman yang baru, fahaman yang boleh menggugat status quo mereka, hmm. mereka tak nak. Mereka selesa dengan apa yang mereka ada dan merasakan ini mengganggu gugat kedudukan mereka. Tak nak. Falak hmm. tak nak. Dia tak nak bersusah payah. Tak nak, tak nak lalui jalan sukar itu. Dan Allah gelar Jalan kita hidup beragama ini sebagai sukar tuan-puan Bear in mind Jalan yang kita lalui ini sukar Allah yang kata Untuk mudah Tadi dah bagi tahu Untuk mudah Kembali pada Allah Tapi by default Sukar Susah Orang yang hidup empat musim Nak solat Hmm. nak ambil wuduk. Wuih, yeah. ketar-ketar. Masya-Allah. Betul. Kita pula hidup di di negara Khatul istiwa. Khatul istiwa ni, ah uh, udaranya panas dan lembap. Hmm. Badan berbau. Hmm. Kita perlu kerap mandi, kita hmm. perlu kerap tukar baju. Hmm. Kan sukar tu nak kekal suci. Ya. Yeah. Bersih. Susah hmm. bersih berbanding kalau kita buat umrah, bawa tiga helai baju je. Baju tak berbau, peluh kita tak berbau tapi kesukaran di situ apa? panas Panasnya. terik, kadang kalau sejuk-sejuk melampau Ui, sukar. tak ada kehidupan yang mudah, malah kalau lapar perlu makan. Ya. Tak ada orang defy kelaparan ah, aku tak nak makan. Tak. Dia perlu makan, tak makan tujuh hari meninggal. So bila Allah kata alam naj'al lahu apa nama wahdainahu najdain kami berikan kamu pilihan dua jalan yang kedua-duanya mendaki better off kita bersedia untuk menempuh jalan berliku ini jalan yang mendaki seperti mana yang Allah akan terangkan Melalui kalamnya selepas ini Subhanallah Syukur Ini Allah akan terangkan lagi Apakah jalan yang sukar Sebab Allah tanya hmm. Apakah kamu tahu jalan yang sukar Nanti kita kupas Tapi saya nak juga nak raikan Rakan-rakan di Facebook Contohnya Rasulina Abdullah Alhamdulillah Suka cari ustaz mentadabur Setiap surah Siti Siti uh, city, city. uh Ustaz sangat jelas dan menusuk kalbu Terbaik Ustaz dia bagi bunga sekuntum Ustaz Alhamdulillah syukur ya ha, Sukar je kita dapat bunga secara fizikal Dapat bunga di, sosial, uh, di alam maya pun Ia juga dan ayat ke-12 ni Dan tahukah kamu apakah itu jalan yang sukar Dan kemudiannya Allah jawab Iaitu adakah ini penjelasan nak dapatkan Ustaz apa, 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 Penjelasan bersama Iaitu melepaskan Perhambaan iaitu hamba abdi Kalau oh, Nanti kalau kita hidup di zaman ini Oh Allah tak tujukan ayat ni untukku tapi ustaz, kalau kita tengok hari ini, berapa ramai menjadi hamba abdi kepada kehidupan. Hamba abdi kepada bahawasanya kepercayaan hidup kalau kalau tak cukup duit, tak macam orang lain, tak macam orang lain yang suka show off flexing dalam social media kebahagiaan sebagainya, mm -mm. rasa tak cukup kehidupan tu. Kenapa Allah aku hidup susah orang ni uh, buat perkara mungkar boleh hidup senang. Mm -mm. Hamba abdi kepada social media. Kalau sehari tu kalau tak tengok social media, sama jugalah pada saya rasa macam tak kena. Mm -mm. adakah ha, itu yang Allah kirimkan juga pada kita hidup di hari ini? Okay. So bila Allah tanya Wa ma'adra kamal aqabah Tahukah kamu apa itu jalan sukar yang berliku Allah mulakan dengan Fakku raqabah Fakku adalah meng, me, Menghuraikan Ataupun memecahkan Raqabah orang yang terbelenggu mm. Orang yang terbelenggu Terlalu. Lazimnya uh, uh, Apa nama Ulama' tafsir menafsir, uh, menafsirkan sebagai Mereka yang membebaskan hamba Perlu diingat Islam datang bukan memperkenalkan konsep hamba perhambaan hmm. tak. tak. Perhambaan konsep hamba sudah lama berlaku. Islam datang untuk membebaskannya. Bebaskan. Hmm. Tapi bila uh, uh, pembebasan itu berlaku bukan dalam bentuk ah datang saja Islam semua bebas. hamba bebas. Tidak. Dia perlu proses ya? Dia ada proses beransur-ansur kerana kita nak mengubah cara berfikir itu. Ad, perlu makan masa, hmm. perlu makan masa. Tapi <coughs> uh, surely, surely but surely, uh, slowly but surely, hmm. perhambaan itu akan habis <coughs> kerana Allah sering menjanjikan ganjaran yang besar mereka-mereka yang sanggup untuk lepaskan hamba. Kenapa hamba ini best sangat? Hmm so kita hmm. mungkin pemimpin diktator bukan pemimpin diktator jadi hmm. kita tak tahu juice juci hmm. sistem perhambaan ni pertama tak perlu bayar gaji hmm. yang kedua kita dapat tenaga kerja yeah. yang ketiga kita tak perlu kisah dia punya tinggal Kesihatan ke apa, -apa. Ke, tak, apa tak ada tak ada sok so ke apa tak ada semua tak ada tak ada hmm. malah kalau dia tu senang diganti mati yang ini ada lagi yang lain hmm. Itu keburukan sistem perhambaan. Dan bila Allah kata, فَقُوا رَقَبَةً Dia bukan sekadar orang-orang uh, yang menjadi hamba pada waktu itu. Kalau kita sekarang mungkin melihat kepada mereka-mereka yang terbelenggu, tak boleh ke mana-mana kerana Utang. hutang. Atau kerana, uh, apa nama tekanan-tekanan uh, uh, yang lain hmm. dia punya sukar susah hidup dia sehingga pinjam alu, hmm. kan kita tak tahu kehidupan orang ni terbelenggu, kerana, terbelenggu apa? kerana apa kerana apa? sebab bila kita diberi mata kita tak tengok hmm Masya-Allah. Kan. Apakah antara perkara mungkin para penonton ha. boleh jawab sama-sama? Apakah antara perkara, perkara yang telah membelenggu kita di dalam yang hidup telah membelenggu ini? kita. Boleh boleh, boleh share komen dekat juga. boleh ha. komen. Hmm. Benda yang membelenggu yang orang tak boleh nak buat apa. Ada tak masyarakat kita yang berlumba lumba untuk nak melepaskan bantu. untuk melepaskan mereka contoh Ustaz barangkali yang saya hmm. boleh terlintas Ustaz, kita boleh fikir sama-sama uh, terbelenggu kerana perkahwinan yeah. yang tidak dapat jalan tak jumpa jalan keluar barangkali terbelenggu dengan hutang piutang yang telah yeah. uh, Ustaz katakan tadi terbelenggu dengan keadaan uh, pilihan kehidupan kan uh, tak boleh terpisah daripada kawan-kawan sebab dia rasa inilah kehidupan dia tapi dia tak nak tapi nah. dia terpaksa masuk dalam circle of Kawan-kawan uh, ini Dan Ustaz kita ada lebih kurang berbaki seminit Untuk kita beri seketika. seketika uh, Sementara para penonton semua memberi jawapan dan sebagainya uh, Dan um, kita tengok ayat uh, ke-13 ini uh, Mungkin dengan pantas Ustaz Adakah ketika itu uh, Melepaskan hamba abdi cukup sukar Ketika itu Saya buat contoh tak? Saya buat contoh yang waktu sekarang okay. uh, Pelacuran Pelacuran baik Macam mana nak bantu mereka berikan mereka sumber ekonomi sebab mereka melacur sebab nak dapatkan duit dia dah selesai. Dia nak keluar tu susah. Mm -hmm. Kita nak bantu pun tak tahu macam mana. Fakur raqabah. Allah kata inilah jalan yang sukar berliku. Tapi sebab itu sebab apa? Sebab dia pilih untuk jadi dia pilih macam tu. Mm -hmm. Kalau kalau berhutang, kita mm -hmm. selalu kata ah dia yang berhutang, kita pula nak kena settle. Mm. Itulah fakur raqabah. Itu yang sukarnya kita sukar melihat manusia sebagai manusia yang perlu dibantu. Hmm. Itu yang menjadi masalah kepada kafir Quraisy. Dia rasa dia kaya. Buat apa aku nak tolong orang miskin? ni? Hmm. Hmm. Not my level. Hmm. Tapi bayangkan kalau lebihnya wang yang dia ada untuk dia bantu setiap kepala ni. Hmm. Wow. Wow, itu yang Allah kata fakkura malah hmm. benda yang susah dalam beragama ni Allah tak kata solat tu susah, puasa hmm. tu susah, haji tu susah, tak bantu orang itu susah. Susah, kan? malah kadang kita kita bila kita dah bantu orang, hmm. orang tu keep on nagging pada kita ustaz. Ada lagi, hmm. lagi tak ustaz? Ustaz ada lagi tak ustaz? Ustaz ada lagi tak ustaz? Kita rasa stres, hmm. susah. Memang susah. Hmm, tapi bila kita dapat bantu Nabi hmm. sayang. Masya Allah. Nabi sayang. Allah sayang. Kita sayang sama kita, kita beriak dululah. Insya Allah kita akan kembali lepas ini. Syukur bertemu kembali. Alhamdulillah. Dan kita ada satu komen daripada Nur Azza Mahmud. Satu keistimewaan bertadabur bersama Al-Fatih Ustaz Muhammad Nazri. Give us chance to think out of the box. Alhamdulillah. Luar kotak Ustaz dapat berkongsi hari ini. Tapi menarik ini Quran lebih hebat. Quran bawa kita berfikir di luar dari alam dunia ni Sampai Allah. ke akhirat. Allahu Akbar. Itu keistimewaan Al-Quran untuk kita berfikir dan kita nak sambung. Pemikiran kita hari ini bersama-sama untuk sambung 13. Tadi dah sentuh 13. 14, 15, 16 Ustaz boleh kita rangkumkan sekali dengan ringkasnya. Okey, au iqamun fi yaumin dhi masghabah yatiman dha maqrabah au miskinan dha matrabah. Ayat ini lebih kurang surah sebelum Al-Fajr. Mm -hmm. Dalam surah Al-Fajr Allah sebut tentang uh, wa takuluna turas aklan lama sebelum tu wala tahu wala tahaduna ala taamil miskin dan wa tahibuna al hubban jamma semuanya tentang nak bagi makan pada orang bantu orang hmm. dan dalam ayat ini dalam uh, surah ini yatiman za makrabah Anak-anak yatim yang kamu kenal ataupun anak-anak yatim yang menjadi ahli keluargamu, makrabah da -da -da dalam karangan uh, kerabat. Macam mana kita boleh kenal ada anak yatim in the midst of us? Hmm. ada anak-anak yatim yang berada dekat keliling kita yeah. macam mana kita nak tahu ada orang yang sedang terbelenggu dalam masyarakat kita hmm. caranya cara paling mudah ialah pergi surau dan masjid dekat sekitar tempat kita dan tolong tolong berkenal-kenalan dengan orang sebelah. Hmm. Selagi kita tak kenal orang, dengan orang sebelah, macam mana hmm. kita nak tahu? Yeah. Kadang kita suka membantu orang dekat luar negara sedang kanjiran sebelah rumah kita. Dua, tiga hari tak berasap dapur dia. Yeah. Kan? Kita suka bantu, apa nama, beri bantuan itu dan ini di luar malah kita sanggup pula bantu pula uh, apa nama orang-orang di luar dari daerah kita. Hmm. Tapi sebelah rumah kita kita tak kenal pun. Hmm. So Allah bagi tahu yatiman hmm. za maqraba au miskinan za maqraba. Kita nak bagi makan ni kadang. Kita boleh berhabis duit untuk beli wagyu. Hmm. daging termahal. Daging termahal. Tapi mampukah kita beri jumlah yang sama untuk bagi makan pada orang Au hmm. fi adalah beri makan tak kalau kita benar-benar perlu. Kita sendiri perlu nak bagi makan pada orang. hey, kita kan akan lebihkan diri kita berbanding orang lain. Betul. Tapi Allah kata ini jalan yang sukar. Ini bukan jalan biasa-biasa. So, list yang Allah kemukakan di sini, Miskinah zaman terobah gelandangan, list yang Allah berikan di sini adalah list jalan-jalan sukar. So Allah tabelkan pada hmm. kita, Quran tabelkan pada kita. Terpulang pada kita mana satu yang kita nak lalui, tempuhi, hmm. daki gunung dan moga berjaya sampai ke puncak syurga. Masya-Allah, subhanallah. Ini antara perkara ataupun laluan yang Allah berikan Allah beri jalan bahawa inilah jalan yang sukar tapi dia punya manfaat inilah jalan ke syurga. Ini Allah iya. senaraikan antara perkara lain bantu orang yang terbelenggu dalam terbelenggu dalam kesusahan anak yatim yang barangkali adik ipar kita, mm. kekerian suami, mm. anak saudara kita yang yang dekat-dekat dulu. Mm. Ya yeah? dan kemudian uh, bantu, beri bantuan pada mereka yang sangat fakir, sangat miskin. Mm. Macam dan uh, Ustaz 17 ayat 17 kemudian dia termasuk orang-orang yang beriman dan saling berpesan untuk bersabar dan seribu pesan untuk berkasih sayang. Ada dua pesanan yang Allah beri uh, bagi tahu. Untuk sabar, sabar kita selalu dengar sabar, sabar itu juga kadang kita boleh buat itu dan berkasih sayang. Dua perkara ini kenapa Allah turunkan, Allah titipkan buat kita? Okey. Um, kalimah yang kita perlu lihat adalah summa, summa, summa. Summa tu selain daripada maksud kemudian, uh -huh. dia juga bermaksud paling utama. Summa kemudian dan paling utama. Ah, ha, paling utama. So summakana minallazina amanu jalan yang sukar dan berliku ni mm -hmm. lebih utama ialah mereka-mereka yang beriman. Sebab kadang ada orang boleh buat baik. Baik. Ada orang boleh bantu itu dan ini. Ada orang boleh boleh buat yayasan untuk beri charity. Boleh tak ada masalah. Dia bantu itu dan bantu bantu ini tapi malangnya dia tidak beriman. Allah, Allah. Malang ni dia tak percaya. Berapa ramai syarikat-syarikat besar kan um, apa nama syarikat-syarikat <coughs> yang terlibat dengan apa? <coughs> dengan alkohol, hmm. dengan rokok, dengan perjudian. Diorang bukan tak menyumbang pada masyarakat keliling, bukan tak bagi CSR. Beri. Tapi problemnya hmm. ialah pada beriman. Summa kana minal ladina Malah syarikat-syarikat ini yang dapat untung berganda sebab hmm. dia punya uh, apa nama uh, pelanggan dia bukan orang lain, orang-orang kita juga. Cuma liku yang berat ialah nak percaya pada Allah dan hari akhirat. Watawasau bis sabri wa tawassau bil marhamah. Tawassau lazimnya kita ertikan sebagai berpesan-pesan. Tuan-tuan dan puan-puan, tawassau kata akar dia wasoia. Wow. ataupun wasiat. Wasiat ini benda besar dan berat. Wasiat adalah bila kita wasiatkan pada seseorang, pada orang yang ada hubungan, ada repo dengan kita berkaitan dengan harta. Dan wasiat ni kita tak simply tengah-tengah berjoging, ah bro, jumpa dengan orang bro, saya hmm. nak bagi wasiat pada awak. Apa hal panggilkan? Hmm. Tak, wasiat bukan macam tu. Wasiat adalah suatu yang kita fikir masak-masak Apa yang kita nak cakap Apa yang kita nak bantu Apa yang kita nak buat Dan untuk list yang Allah dah berikan Fakku rakabah it'amun fi yaumin zimas Sampailah kepada miskinan zamat robah Kita perlu handle Bukan sekadar with care Tapi handle dengan penuh perhatian seperti mana kita nak bagi wasiat. Dan tak selalunya bila kita buat baik, orang akan balas dengan baik. Tak selalunya. Tapi tak itu yang selalunya. kita harapkan, Ustaz. Tapi kita... itu yang kita harapkan. Hmm. Allah kata tak, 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 tak. Hmm. Satu kau perlu dahulukan sabar. Hmm. Kita nak buat baik ni, orang kutuk. Ya, yes, semestinya. Orang cerca, orang dengki, malah orang perlekehkan orang yang kita bantu pula langsung tak ucap apa-apa. Hmm. Kadang kita bagi beras, ah dia berlalu macam tu je, asyik-asyik beras, asik -asik beras. Takkan kita bagi ni, dia tak tahu kita dah keluarkan duit poket kita. Yeah. Dia tak peduli. Malah hmm. kalau kadang-kadang dalam SMS, dalam WhatsApp tu, ah, boleh tak bantu ini? Okey, kita dah bank in. Dia balas K je. Macam yalah kita eh Punih. Watawa ah. sobis sobri teruskan buat, tapi dengan penuh kesabaran. Baik. Kemudian Allah kata Watawa saubil marhamah. Apa yang kamu lakukan itu, usaha yang kamu buat itu, sertakan dengan penuh kasih sayang. Sebab tanpa perseverance, eh no tanpa kasih sayang, kita takkan boleh hmm. buat benda tu dengan konsisten. Tanpa kasih sayang Tanpa kasih sayang eh? Sebab bila kita dah Dah into it Bila kita dah rasa Sayang Sayang hmm. Contoh macam jadi pengacara ni hmm. Memang rasa seronok Rasa hmm. happy Rasa Rasa seronok Datang sebelum subuh pun kita sanggup Betul Kan hmm. dia, dia selain daripada Passion Dia ada jadi Ya dia, dia jadi passion hmm. Bila benda tu dah jadi passion uh, uh, Apa nama orang tak suruh pun kita buat betul dan kita betul. buat secara sukarela dan hmm. kita sanggup buat berkali-kali maksud sabar selain daripada sabar maksud sabar ialah konsisten berulang hmm. kali hmm luar biasa faham faham luar biasa contoh luar biasa. kalau kita sayang anak kita dia buang air besar dan sebagainya kita, kita masih lagi uruskan dia Sebab ya, apa sayang? sayang. Kalau ada orang lain mungkin, mungkin 10, kali. Bikiru, uh, 10 kali, kali, kali Begitu juga dengan solat Kalau kita betul mm. sayang kepada Allah mm. Beza rasa solat yang terpaksa mm. Dengan beza solat dengan rela hati Dan ternanti-nanti ter, ter, untuk solat kerana sayang so, ma Maksudnya kita nak kena berpesan Sambil berpesan Untuk mahabbah Saling kasih berkasih sayang Ya Ustaz mm. Subhanallah luar biasa Dan Ustaz ayat ke-18 Mereka iaitu orang yang beriman Dan saling berpesan itu adalah Golongan kanan Allah dah senaraikan daripada tadi itu semua tu jadi konklusinya Allah bagi tahu yang hampa buat semua ni adalah golongan kanan. Kenapa Allah remind sekali lagi? Bahawa sini kamulah golongan kanan. Okey. Um, bila Allah kata mereka-mereka yang buat ni sebagai golongan kanan. Ini adalah encouragement hmm. apa nama um, uh, galakkan dari Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu kesukaran yang kita lalui, kesusahan yang kita lalui, dia bukan sia-sia. Dia hmm. bukan sekadar kita memanjat Gunung Kinabalu hmm. sampai ke puncak. Okey, saya dah menempa nama dan turun tanpa ada apa-apa. Kita hmm. tinggalkan kenangan je. Yeah. Dapat gambar je. Yeah. Tak. Ini puncak yang kita daki adalah puncak golongan kanan. Hmm. Dan golongan kanan kalau nak tahu lebih lanjut boleh baca surahul waqiah. Hmm. Dan di situ Allah bukan sebut bukan hanya sebut golongan kanan tapi ada satu lagi level muqarrabun. Kenapa tak sebut muqarrabun kat sini? Yeah. Oh rupanya nak dapat golongan kanan tu pun sukar Adil. dan berliku. Hmm. Apatah lagi muqarrabun. Muqarrabun. Hmm luar biasa. <coughs> Baik, syukur, syukur. Dan yang ke-19 Ustaz ya. dan orang-orang yang kafir dengan ayat-ayat kami mereka itu adalah golongan kiri. Allah dah kategorikan dah golongan kiri. Dia orang-orang kafir ini adakah adakah merujuk kepada orang-orang yang di Mekah saja ataupun bagaimana Ustaz kalau kita nak fahamkan dengan kehidupan kita hari ini. Okey. Walladzina kafaru bi ayatina. Allah kata siapa-siapa yang kafir ataupun enggan ataupun engkar dengan ayat kami. Kita baca daripada ayat pertama tadi sampai ayat ke-18. Ada ke sebut tentang Quran, tentang apa peraturan tak, ada. tak apa ayat yang Allah mention, mention. kat sini ha. merujuk kepada apa faqur qaba ha. it'amun fi yaumin yatiman za miskinan za itu ayat-ayat Allah ayat daripada 13 14 19 ya. 16 ini empat perkara itu tadi itu empat perkara list yang Allah nak kita buat Siapa yang engkar tak nak buat ini, dia Ashabul Mash'amah hmm. Mash'amah selain daripada maksud golongan kiri Mash'amah juga dalam bentuk dia suka nak mengkotorkan hmm. Kafir Quraisy <coughs> setelah berlalu masa yang lama, sejak zaman Nabi Ibrahim Kaabah dilingkari ataupun dikelilingi oleh berhala-berhala uh, tanggapan itu apa nama mengotorkan tempat suci faham so bila Allah kata ashabul mas'ama mereka sengaja menceburkan diri ke lembah yang hina dan kotor mm -hmm. sedangkan Allah bawa sesuatu yang suci su ...suatu panduan walaupun jalan tu berliku kelak anda akan nampak akan, akan dapat rasai keindahannya tapi mereka yang tak nak buat itu mereka sengaja nak mengkotorkan diri. Hmm. Bukankah dalam harta kita 2.5% adalah hak orang lain? Zakat. Kenapa kita sanggup? Kenapa kita sanggup kekalkan benda yang bukan hak kita dan kita makan semahunya? Bukankah pada masa yang kita ada ada peruntukan masa untuk orang lain, untuk anak, untuk orang, untuk orang rumah, hmm. untuk jiran, untuk masyarakat? Kenapa kita begitu tamak selfishly lalu kita kata yaqulu ahlaktu ma lalu bada aku dah korbankan harta aku untuk ini semua hmm. tak cukup lagi ke hmm. kenapa sampai macam tu hmm. so bila Allah kata walladzina hmm. kafaru mereka yang engkar terhadap ayat kami panduan telah diberi tapi dia tak nak buat perasan tak bila Allah kata falaqu tahamal aqabah kenapa ada la kat situ mereka enggan ikut benda ni. Pertama, bila Allah kata la di awal, dia sebenarnya merujuk kepada ya, perkataan la itu boleh digunakan pada uh, fakur qabah, la itamun fi yaumiz qabah, la yatiman zama qabah, la miskinan zama qabah. Semuanya di, diletakkan la. La dekat situ bermaksud Tidak. neither nor ini pun dia tak buat It itu pun dia tak buat so layaklah dia dikategorikan sebagai mereka-mereka mereka yang golongan kiri golongan kiri Allah. binasa dan hampa ha dan dia ada satu tempat yang Allah nyatakan dalam ayat ayat ke-20 nanti dan saya ada satu soalan di Facebook Nurida Nur Ustaz uh, mungkin kalau ada masa kita jawab nanti ustaz ya. Ustaz tapi saya ajukan dulu soalannya. Ustaz kita memang perlu utamakan kaum kerabat dan bersedekah atau memberi bantuan. Tapi bagaimana pula kalau kita dah banyak kali bantu dan bantu jalan keluar tapi nampak macam dia dah jadi sifat meminta-minta dan macam tak nak berusaha. Barang bahkan ada yang kadang-kadang sanggup menipu, berdegil masih ada tahap yang sama. Berusaha tak kalau kita tak beri bantuan pada dia sebab dengan asbab untuk tujuan mengajar. Hmm. Kalau ada masa kita jawab. Tapi ustaz kita ayat ke-20. Mereka ini yang telah kita nyatakan yang tidak yang la uh, menafikan empat perkara tadi, lima perkara tadi. Mereka ini duduk dalam neraka yang ditutup rapat. Hmm. Apa yang Allah nyatakan tidaklah cukup adakah dia sekadar cukup kalau disebut dalam neraka dah cukup dah, cukup azab. Hmm. Tapi neraka dia ada lagi kategori neraka yang ditutup rapat. ditutup ya, rapat. Okey, tuan-tuan dan puan-puan aalaihim -puan, narum muqsadah adalah bentuk amaran yang menakutkan sebenarnya. Hmm. Orang kaya dia rasa dia bebas. Ya, orang betul. kaya ini dia rasa I do what I want. Hmm. So dan mereka punya ketakutan, ke kekhawatiran ialah bila pasport ditarik, dia tak boleh nak buat apa. Hmm. Dan bila akaun disekat, sekat. kan hmm. dia tak boleh nak buat apa. So Allah bagi tahu balasan untuk mereka yang enggan bantu orang tak nak tolong orang, tak nak perhati, dah dibagi mata tak nak perhati, mereka akan masuk ke dalam neraka yang ditutup. Langsung tak boleh berhubung. Hmm. Langsung tak ada interaksi dengan yang lain, tutup rapat macam dalam pressure cooker. Ui. So, berbanding open air punya uh, uh, bakaran, yeah. bakaran. <laughs> dan kalau nak dibanding dengan yang ditutup rapat, lebih dahsyat yang ditutup rapat kerana haba itu tak keluar ke mana-mana. Hmm. Selama ni kau nak sekat sangat kan tak nak keluarkan duit engkau kan? Sekarang aku sekat. Betul-betul sekat. Pertama bila dia menjerit tak siapa yang dengar. Bila dia merayu-rayu minta bantuan tak ada siapa yang dengar. Dia kesakitan ke, dia perik ke, dia derita, dia seorang-seorang tak siapa yang dengar. Wow. wow. Itu menangis dalam syahadu. Menangis kalau keluar air mata ni Ustaz, Ui. kalau tercampak nak uzbilah Semoga Allah jauhkan kita daripada golongan-golongan ini. Semoga Allah masukkan kita golongan-golongan yang kanan ini. Jadi Ustaz, um, kita rasa bang, masih uh, masa yang ada ni saya tak pasti boleh jawab ke tidak soalan uh, sahabat kita mungkin sambil-sambil Ustaz dalam conclusion ni untuk membantu orang ni lah kan kita tadi ada nampak perkara kita buat barangkali ada sesuatu perkara yang terhalang tapi ayat ke ayat ke 17 tu memberi semangat balik pada kita sebab itu ada sabar dan kasih sayang uh, adakah di sini nak membantu keluarga kita ni ada unsur kurang kasih sayang kepada keluarga kita ini sebab tu kita masih lagi berkira-kira untuk membantu bagaimana itu Ustaz? So towards the end, conclusionnya, hmm. kalau kita baca surah ni, dia terbagi kepada tiga peringkat. Hmm. Peringkat pertama, apa yang berlaku sekarang, uh, start daripada ayat satu hingga ayat yang ke uh, uh, enam, Baik. satu hingga 6 <coughs> eh 1 hingga tujuh, apa yang berlaku sekarang. Kemudian Allah bagi tahu tentang apa yang perlu kita ubah. Yeah. Kemudian selepas daripada ayat uh, 18 ulai kau اصحاب mana sampai ke hujung itu adalah tentang masa depan future, future. so soalan ni tadi ialah kita dah bantu tapi dia pula uh, take for granted mm hmm Allah tak kata benda ni senang Allah bagi tahu dah benda ni sukar so bila kita dapat maklumat benda ni susah dan sukar kita perlu mentally prepare susah sukar terutamanya berhadapan dengan sikap manusia. Hmm. Dan kesukaran itu, kesukaran itu kita keep on bantu. Abu Bakar bantu. Bantu keluarga ni dan keluarga tu pula terlibat dengan peristiwa ifki memburukkan anak dia. Hmm. Abu Bakar kata dah aku tak nak bantu dah. Allah tegur. Hmm. Bantu. Kita mungkin tak dapat teguran secara langsung dari Allah begitu. Hmm. Tapi Allah nak kita contohi sifat Abu Bakar. Hmm. Walaupun anaknya disakiti, nabi disakiti. Hmm. Dia tetap bantu. Hmm. So biarlah dia take for granted ke dia ambil kesempatan ke. Hmm. Bantu je sebab tujuan kita bukan dia. Tujuan kita Allah. Tujuan kita nak melihat wajah Allah. Allahu Akbar. Tujuan kita bukan nak membagikan orang kita bantu itu tujuan kita adalah nak membahagikan Allah yang melihatkan apa yang kita lakukan tu so, subhanallah cukup luar biasa saya kalau boleh nak minta masa tambahan Uh, apa yang ustaz kongsikan ni tapi apakah daya uh, kita ada lagi ruang waktu insyaallah di masa akan datang kita InsyaAllah. akan kupas lagi ayat al-Quran yang lain. Jadi ustaz terima kasih banyak Sama. atas perkongsian. Semoga Allah membalas atau berikan segala apa yang ustaz lakukan ini satu imbuan yang cukup luar biasa kebaikannya di dunia dan juga di akhirat. Terima kasih untuk bersama kami. Al-Fadhil Ustaz Muhammad Nazri Mustaqim merupakan imam Masjid Negara jadi Kita ajak ramai-ramai kita solat di Masjid Negara ramai-ramai dah jadi jadi makmum kita boleh jumpa ustaz dan tanyakan soalan insyaallah. InsyaAllah. Dan InsyaAllah. Uh, kepada para penonton semua teruskan bersamaan TV al-ijrah dan selawat salam kita ada banyak lagi perkongsian dan maklumat dan uh, apa medan ilmu nak kita uh, jayakan bersama insyaallah kita akan berehat seketika kembali lagi selepas ini bersama dengan rakan-rakan yang lain